Hai, kali ini aku nak tunjuk korang, mesti ya ada setengah korang dapat message notification daripada Google AdSense. So, dia akan tulis any errors, you need to fix some ads.txt file issue to avoid several impact to your revenue. Okay, korang jangan risau lah. Ini just untuk pengesahan pada blog anda. Okay, apa yang korang perlu buat, klik je fix now. Okay, tu ni tekan create an text file for one site. Okay, so ni aku ada satu je blog, belajarblogs.com. So apa yang aku perlu buat, download. Okay, dia akan ada satu ni. Contoh kalau aku guna blogger, so aku kena upload kat blogger. Kalau WordPress pula, kau kena, orang pun kena download kat sana, ataupun korang guna lain punya untuk domain korang pun kena upload lah. Macam aku ni, kalau guna blogger, just copy and paste je. So aku perlu copy. Dan setelah korang copy, mula korang perlu pergi kat blogger, kat depan sekali. Okay, pergi, contoh pergi website belajar blogs, dan pergi ke setting, dan klik search preference. Klik search preference. Okay, kat sini border and index. So anda pergi je kat monetization, ikat costume ads.txt. Ni disable kan. Apa yang anda perlu buat, edit, edit, enable, yes. Dan anda masuk yang copy tadi dan save changes. Okay, semua dah siap. Okay. Dan dia hanya mengambil beberapa masa, tak lama pun.